6 pagi ya, tengok player-player ni daripada mana ni dah sampai dah. Bukan main, hebat dia orang ni. Ah. Okey. Jadi kita review dia orang ni. Alright, tengok. Boat dah standby, budak-budak pun dah standby. Air batu tak sampai lagi. Sekejap lagi. On the way. Okay. Alright. Kita keluar eh pagi ni. Ya, 1 2 3 4 5. Okay, review sikit bang. Newbie jigger. Ah, newbie jigger dia kata. Dari mana bang? Ni, team dari mana ni? Dari Pluto ada, Mare ada. Yang tu depan semua Zuri. Hitam sikit kan? Ah, matahari kan? Ah. Matahari lah. Jauh. Kasta betul. Jauh ni, kasta-kasta jauh. Memang jauh. Ingat Korea ada jauh. Jauh lagi dia Pluto. Hai, bisa. Alright. Target bang, target. Hari ni target ikan apa? Kita target asal naik bang. Asal naik. Okey, cantik. Eh, pagi-pagi kita main dekat ni, tubi-tubi je. Manis. Dekat. Oh, dah bagi deposit dulu tu. Jalan. Saya nama punya. Alright. So, kita nak review sikit. Okay bang. Kenal diri bang. Dari mana? Saya Zul bang, daripada Kelang bang. Dari Kelang eh. Okay, pakai dua apa bang? Tak lah bang, member bang. Pakai member. Aduh. Set baru pinjam lagi ni. Tapi saya nampak dia Daiwa Camion dipadankan dengan blank pen apa ni? Pen bacalah tak nampak. Pen apa tu? Stemmer. Agaknya lah tu. Agaknya lah taklah. Okey. Dipadankan dengan jig 200 gram. One piece. Okey. Kita tengok sikit sebab sedikitlah aksi dia main. Newbie, newbie. Dia orang kata newbie, masih newbie ah. Dia bakar-bakar kena getah. Dengan cabut. Okay. Tengok dia punya pitch. Agak menarik juga. Entik dia. Okay. Kedalaman air 39 ke 40 meter. Kelajuan. Tu dia. 3 km sejam. Kalau pakai knot lebih kurang dalam 1.5 knot lah. 1.8. Okey. Seterusnya kita cuba main lubang GT. Baik. Mana tahu dia ada masuk. Alhamdulillah. Alright. Strike yang ke berapa bos? Bos. Kelima bos. Cantumkan dulu, cantumkan. Okay, tengok. Pusing mana? Pusing mana? Pusing aja, pusing aja, pusing aja. Satu-satu buat, satu-satu buat. Ya, rapat sini, rapat sini, tengok. Tahan je bang, tahan je. Ke mana tu? Boleh.
Pegang. Pegang roda dia. Okay, keluarkan empat. Satu. Okay. Oh my. Aku kena jatuh. Pusingkan dia tu urutnya. Oh ni hati hitam lah. Tolong pun marah kan. Tapi lupa pun dia siap. Lepas. Okay. Tengok brother ni eh. Awal idol lah. Dia menggunakan rod pilot strike 6 kaki kot. Rasanya 6 kaki 2.5 LB dipadankan dengan mesin grappler. Saiz 301 tali PE3 Sufix. Okay, leader 40 pound. Jig menggunakan Jigman kopi. Jigman kopi Korodai. Saiz 200. Yeah, 200. Okay, apakah dia? Dia kata boron. Dia kata boron lah. Ni orang lama main ni. Kita tengok betul ke tak betul. Boron. Anak boron lah, jangan boron lah. Malu lah, sini tak ada boron lah bos. Anak. Okay, tengok dia punya band, dia main macam mana. Mana-mana yang minat tu. Harga berapa bang? Harga berdaya? Rut harga murah-murah lah. Murah-murah kawan. 800. Cek! Tak ada baju lah pula. Aduh, tipu lah dia. Malulah. Okay. Tiga kali dia lepaskan ikan hari ni. Aku janganlah lepas lagi bang. Naiklah sayang. Udah aku pujuk dia bagi sampai ke petang. Mesin rosak eh. Jangan beli. Masih kolam ke? Aduh. Krek. Kali ada lah naik, jom dia. Okey. Okay. Ya, bantah. Tarik. Okey. Saya tidak kumpau. Angkat sikit. Yeah. Alright. Idola. Nak ulu. Ada idola baru ah. Ulu. Tali kau rilis. Pantas nanti. Alright, kita tengok siapa punya luck. Okay, kita review sikit ni abang brother ni ha. Okay. Nama siapa bang? Nama saya. Ha. Saya Amirul. Amirul dari dekat-dekat sini juga. Dekat-dekat je. Okay. Macam jauh tak boleh kan? Pancing pun malam boleh kan? Okay. Terangkan sikit set abang pakai. Set rod dari Pirate Strike Blacksword. PE baru dia 2.5. Okey. Saya pairkan dengan grappler 201 kg. Lang saya pakai Sufix 832 PE 3. Alright. Tak ada chance ya. Tak ada chance ya. Barang bangsawan. Okey. Tengok dia pitch ya. Okey. Dia dah misskan ikan dah tadi. Aduh, dah aku cakap ikan kejor dia pergi bis. Alright. Okay. Nanti tengok. Pakai siapa yang tengok? Alright. Saya menggunakan tank
300 HG dipadan dengan Poseidon P2 25. Tali pakai Sul 20 pound 20 LB. Leader 30 LB. Jig gunakan Jigging Master 200. Tengok hasil ya. Jangan beli dulu. Oh, je masih mula. Anak ambil duit juga tu. Kena je ni. Penat. Kontrol sikit. Macam mana dalam video? Tekong pula. Itu dia. Bantal lagi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Senyum sikit dia kau. Sotong ah. Aduh betul lah. Makan sotong, makan lagi jig. Ini ikan tamak ni macam ni dia kau. Pada ini hati. Okey. Dah pukul 4 petang. Okay, kita review lagi satu ni Jig. Okay, brother ni, brother John kawan Batman ni. Tak ada buang. Kacau.
perkenalkan diri bang, dari mana bang? Saya dekat-dekat je bang. Dekat-dekat sini je. Oh, sana dulu. Okey, dekat-dekat sini. Eh, sana dah. Sini pula. Sini ya? Ah, sini. Dari Jalan Kebun. Jalan Kebun Kelang. Okey, rail pakai rail apa bang? Zagan Slow Bridge. Okay, tengok dia main eh. Ni 200 gram. Jelas lah, nanti kita ambil lagi. Okey, ni yang paling sem ni. Umpau ke dah dapat ikan? Darah. Haa, ni salah satu yang berdarah lah. Tak apa, tak apa, cuba. Okey, sedikit perkenalan diri bang. Dari mana? Syafiq Kelang. Syafiq Kelang. Dari pasukan apa? Pasukan pula. Haa, Kelang Angler ni, Kelang Angler. Alright. Okay, menggunakan joran? Semua orang punya. Apa? Saya pun dah tahu lah. Kelang 406. Itu apa namanya? Zagan. Kuying. Okay, dipadankan dengan Trang 401. Tengok action dia. Mantap. Ni jig 200 gram eh. Keadaan alun boleh tahan. Yang tak boleh tahan memang mabuk ah. Still bertenaga. Sekejap eh, sampai malam. Okey. Sedikit. Mana-mana angler-angler yang nak tengok macam mana dia punya pitch lah. Boleh tengok lah ni. Ayuh lah kita. Mari. Okay. Masa pun dah pukul 7. Tiga-tiga pun dah lempor-lempor ni semua. Say hi. Mantap. That's nice.